belajar hukum akal. Apa dia hukum akal? Dia belajar hukum akal ni sebagai penimbang. Cara kita nak timbang nanti sifat Allah Ta'ala ni dengan 3 perkara ni, hukum akal orang panggil. Wajib, mustahil, harus. Cara kita nak timbang. Jadi hukum akal wajib. Dia hukum dia ada 3. Ada hukum akal, ada hukum syarak. Kalau hukum syarak kita bahas dalam ilmu fiqh. Ada hukum lagi satu, hukum adat. Hukum adat ini kita bahas juga di dalam ilmu tauhid, tapi dalam ini saya tak masukkan. InsyaAllah kalau kita mengaji dalam kitab-kitab yang lain, kita akan bahas hukum adat. Tapi yang penting hukum akal. Hukum akal inilah sebagaimana perkataan Imamul Haramain, hukum akal itulah dia kata diri akal, nafsul akli. Barang siapa tak memahami hukum akal, maka ia tak berakal. Ini perkataan Imamul Haramain. Orang tak berakal orang apa? Orang gila. Perkataan Imamul Haramain, bukan saya kata ya. Imam Haramain kata hukum akal itulah nafsul akli. Sebab alat untuk kita nak menimbang. Nanti wajib bagi Allah, mustahil atas Allah, harus atas Allah Ta'ala. Di mana kita nak menghukum? Di sini hukum akal ni. Akal yang hukum, akal yang berpandukan dengan syariat. Okey. Jadi kalau kita tak faham hukum akal, kita tak boleh nak hukum nanti. Sifat Allah Ta'ala wajib, mustahil, harus. Jadi kita fahamkan 3 benda, wajib, mustahil dan harus. Yang pertama wajib, kita tengok. Apa dia wajib? Wajib artinya barang yang tiada tasawur. Tasawur mana tergambar. Bahasa Arab ya. Barang yang tiada tergambar pada akal akan tiadanya. Akan, patut tambah akan. Barang yang tiada tergambar pada akal akan tiadanya. Apa dia maksudnya? Hakikat dia, akal mesti hukum ada atau sungguh. Paham bahasa saya? Bila kita kata barang yang tiada tergambar pada akal akan tiada, yakni hakikat dia apa dah? Hakikat dia akal mesti hukumkan ada atau sungguh. Kenapa ada? Benda tu ada. Ada atau sungguh, saya kata. Bahasa ada nanti kita akan belajar nanti pembahagian sifat muka surat sebelah, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Kalau ada itu kena atas sifat ma'ani bagi Allah Ta'ala. Martabat dia mawjud. Martabat sifat ma'ani itu mawjud, ada. Kalau martabat sifat nafsiyah itu orang panggil sungguh. Macam mana sungguh? Saya senang ambil misal macam ni. Ni, bulat pada botol ni. Berarti ya, bulat pada botol ni. Ada tak bulat pada botol ni? Ada. Cuba tunjuk di mana bulat. Tunjuk kat saya mana bulat. Ni plastik. Mana bulat? Tapi sungguh tak bulat? Kalau kita kata sungguh bulat, dia kata tak, 4 segi. Tak betul 4 segi. Tapi kalau saya kata sungguh tak botol ni bulat? Sungguh. Tapi kalau kata bulat di mana? Ada bulat. Di mana bulat? Tak boleh kata ada bulat, tapi sungguh kata bulat. Jadi sebab itu sifat Allah Ta'ala, bukan semua benda bahasa ada. Macam ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada Allah Ta'ala tu orang panggil sungguh ya. Siapa biasa tengok ada Allah Ta'ala? Ada saya dekat depan ni. Ada saya kat depan. Tunjuk ada saya. Kat mana ada saya? Ni dia kata, Ustaz, ni dada saya. Ni pipi saya. Mana? Ni dahi saya. Mana ada saya? Tapi sungguh tak saya duduk depan ni? Sungguh ada saya berada, sungguh saya berada di depan tuan-tuan. Sungguh kan? Tapi nak kata ada saya ni, ada ni bukan benda satu benda maujud, benda-benda yang sungguh sahaja. Sebab itu sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan semua benda bahasa ada.
Itu yang saya kata tadi, apa terjemahannya? Barang yang tiada tasawur, yang tak tergambar pada akal, akan tiadanya. Apa maksud? Hakikat dia akal mesti hukum ada atau sungguh. Kena catatkan tu lah. Akal mesti hukum ada atau sungguh. Paham? Itu wajib. Akal mesti hukum ada. Macam mana ada? Allah tak ada. Wajib ada tadi. Seperti sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu ada. Allah Ta'ala berkuasa. Kenapa Allah Ta'ala berkuasa? Kerana adanya sifat berkuasa. Allah Ta'ala berkehendak. Kenapa Allah Ta'ala berkehendak? Kerana adanya sifat berkehendak. Allah Ta'ala mengetahui. Kenapa Allah Ta'ala mengetahui? Kerana adanya sifat pengetahuan. Jadi sifat itu bahasa mawujud. Nanti kita akan terangkan sifat ma'ani nanti. Berbeza sifat nafsiyah atau sifat ma'nawiyah. Keadaan Allah Ta'ala yang berkuasa. Keadaan itu orang panggil sungguh ya. Sungguh sahaja. Itu yang kalau kita tengok. Sungguh macam mana sungguh Ustaz dia kata. Contoh. Amrun i'tibari. Kan. Kita pergi tandas. Berkunci. Kita pergi tandas, tolak berkunci daripada dalam. Kita ketuk daripada dalam tandas tadi berbunyi. Dalam tandas tu ada berbunyi. Jadi berbunyi tadi bermakna mana sungguh kata ada orang dalam pemikiran kita. Dalam pemikiran sahaja. Tapi orang ke ataupun benda apa yang dalam tandas kita pun tak tahu. Tapi sungguh dah kata ada orang dalam tandas. Sebab berbunyi isyarat. Tandas ketuk. Bila kita ketuk berbunyi. Saya nak cerita benda bahasa sungguh. Bukan nampak depan mata kita. Ya. Tapi dalam otak kita ada tak? Dalam otak kita kata ada. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Adanya Allah Subhanahu Wa Taala. Sungguh tak dalam otak kita? Sungguh ya. Bukan tak ada siapa pun biasa nampak Allah Taala. Kalau kita tengok dalam kitab Aqidatun Najin dia kata, hatta nabi yang mursal sekalipun, hakikat Allah Subhanahu Wa Taala dia tak akan dapat capai. Tak akan dapat. Kan? Jadi kalau macam tu, kita hidup di atas dunia ni cari yakin tentang Allah Taala, cari keyakinan, bukan nak cari Allah. Saya nak terangkan sifat yang bahasa sungguh tadi. Boleh nampak ya? Jadi ada dua bahagian tau. Apa dia? Perkara yang tak tergambar pada akal kita akan tiadanya. Hakikatnya akal mesti hukum ada atau sungguh. Bagi dua tu. Okey.